Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Salim bin Abdul Karim dan hari ini saya akan menerangkan mengenai etika guru dan hak asasi manusia. Okey, saya daripada kelas PJ3. Okey, kita pergi kepada pengenalan. Etika guru dan perundangan dalam pendidikan memegang peranan penting dalam memastikan profesionalisme, integriti dan accountability dalam profesion keguruan. Etika guru merujuk kepada prinsip moral, dan peraturan mengawal tingkah laku Sebagai seorang pendidik Dalam menjalankan tugas-tugas mereka okay. Hak asasi manusia dalam pendidikan pula Adalah memastikan semua individu Mendapatkan hak yang sama rata Dalam sistem pendidikan Di mana uh, tidak boleh ada diskriminasi Di mana jika guru mengajar Murid A dan murid B Harus diajar sama rata Tidak boleh diajar secara uh, Pilih kasih Maksud kita lebih kepada pelajar A dan pelajar B kita kurang tak boleh dia kena sama rata. Okey kita pergi kepada isu semasa. Okey isu semasa berkaitan dengan etika guru dan hak asasi manusia. Okey kod etika guru Malaysia yang pertama menggariskan nilai dan prinsip yang perlu dipatuhi oleh semua guru bagi memastikan tingkah laku mereka beretika dan profesional. Okey. Yang kedua, pelanggaran kod ini boleh membawa kesan negatif seperti tindakan disiplin dan kehilangan kelayakan untuk mengajar. Okay? Jadi guru-guru harus memastikan aa, cara penyampaian ataupun mereka menjaga etika mereka okay, dengan tidak membuat sesuatu perkara yang melanggar undang-undang dan aa, dan janji yang telah mereka ucapkan suatu memegang jawatan okey isu semasa berkaitan etika guru dan hak asasi manusia okey Kod Tingkah Laku dan Disiplin Penjawab Awam okay. Guru merupakan penjawab awam yang tertaluk kepada Kod Tingkah Laku dan Disiplin Penjawab Awam Sebarang salah laku seperti penyalahgunaan kuasa Ketidakadilan terhadap pelajar Dan tindakan tidak beretika boleh menyebabkan Tindakan tata tertib okay. Penyalahgunaan kuasa, ketidakadilan, ketidakadilan kepada pelajar Seperti yang tadi saya terangkan dan satu lagi Kita sekarang ni sebagai guru Tidak dibenarkan untuk kita Menyentuh pelajar sama sekali okay? Kita harus memastikan Kita memberikan mereka Hukuman atau ataupun denda Yang lebih Profesional lah sebagai denda Yang akan meningkatkan uh, Pengetahuan mereka Ataupun denda yang akan meningkatkan mereka punya uh, Semangat lah Kena kita kena kreatif untuk uh, menjayakan apa ni agenda pendidikan sekarang ni. Okey, contoh kes yang ni guru yang menggunakan media sosial untuk menulis komen yang tidak beretika mengenai pelajar atau rakan sekerja. Di mana guru sekiranya guru mempunyai masalah dengan rakan sekerja, dia menggunakan media sosial untuk dia luahkan perasaan. Jadi benda ni ada suatu perkara yang tidak bagus kerana orang-orang luar akan nampak bahawa guru-guru di sekolah yang sebagai di guru-guru di sekolah yang guru mengajar tersebut mempunyai banyak masalah. Jadi akan menyebabkan ibu bapa merasa bimbang untuk menghantar anak mereka ke sekolah tersebut. Okey, kita bagi yang seterusnya iaitu isu semasa berkaitan itu Akta SPRM 2009. Okey, yang pertama Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 bertujuan untuk mencegah sebarang bentuk rasuah dalam sektor awam termasuk dalam bidang pendidikan. Yang kedua, guru atau pentadbir sekolah yang terlibat dalam rasuah boleh dikenakan tindakan undang-undang. Di sini, guru tidak boleh mengambil sebarang rasuah ataupun sebarang bentuk hadiah yang diberikan oleh ibu bapa uh, untuk membantu anak mereka Mendapat keputusan yang lebih baik. Sebagai contoh, di mana uh, ibu bapa mahu anak mereka masuk ke sekolah berasrama penuh, iaitu sekolah yang mempunyai pendidikan yang baguslah. Tetapi anak mereka ini adalah an yang pelajar yang kurang lah, Maksudnya mereka mendapat B, banyak B. Jadi mereka mahukan uh, guru ni memberikan markah yang tinggi. Jadikan markah B kepada A pada peperiksaan akhir supaya anak mereka ni boleh masuk ke sekolah asrama penuh. Jadi guru harus bijak dan mengelakkan perkara ini daripada terjadi. Yang seterusnya, hak asasi manusia dalam pendidikan. Yang pertama, hak asasi manusia dalam pendidikan merangkumi hak pelajar untuk mendapatkan pendidikan yang berkualiti dan bebas daripada sebarang bentuk diskriminasi, keganasan atau eksploitasi. Yang kedua, sebarang pelanggaran hak ini boleh menjejaskan kesejahteraan dan perkembangan pelajar. Okey, contoh contoh kes kat sini kita boleh ambil hukuman keterlaluan yang dikenakan kepada pelajar sehingga menjejaskan kesihatan, meren, meren, kesihatan mental mereka dan fizikal mereka. Okey, guru tidak boleh a uh, mengenakan hukuman yang menyebabkan uh, uh, melibatkan fizikal murid ya ataupun mental mereka tak boleh. Uh, jadi terpaksa pasal bentuk hukuman a uh, ganjaran ni kita perlu olahkan dia kepada yang lebih baik. Okay. cadangan dalam penyelesaian masalah-masalah tersebut ialah yang pertama latihan profesionalisme dan etika. Memberikan latihan berkala kepada guru untuk meningkatkan kefahaman mereka yang sedia ada tentang etika profesional dan hak asasi manusia. perkara ini memang perlu dilakukan secara berkala. Okey, sebab setiap tahun akan ada guru-guru baru yang akan masuk dalam uh, pendidikan di Malaysia. Jadi uh, kerajaan harus memastikan setiap guru ni memahami tentang etika sebagai seorang guru. Okey. Yang kedua, penguat penguatkuasaan yang lebih ketat di mana kerajaan perlu menambah baik sistem pemantauan dan penguatkuasaan bagi memastikan guru mematuhi peraturan dan etika yang telah ditetapkan. Okey, uh, sebagai sebagai saya sebagai guru, uh, saya melihat perkara ini adalah amat berat dan amat penting lah di mana kerajaan perlu uh, lebih melihat kepada uh, penambahbaikan sistem pemantauan ini. Kerana kebanyakan guru mempunyai cara pengajaran dan pembelajaran yang berbeza okay? Jadi setiap guru menggunakan pendekatan untuk mengajar yang berbeza Jadi untuk nak selaraskan ni sistem pemantauannya ni adalah amat penting okay? Yang ketiga adalah peranan masyarakat Ibu bapa dan masyarakat boleh memainkan peranan yang penting lah ha, sebagai, Dengan melaporkan sebarang salah rukun salaku sebarang salah laku guru kepada pihak berkuasa yang berkaitan di mana jika ada guru yang mengambil kesempatan ataupun ada guru yang menggunakan hukuman yang terlalu berat kepada pelajar okey yang pertama ibu apa boleh membuat laporan kepada pentadbir sekolah seterusnya pergi kepada PPD sekolah uh, kalau masih tidak berjalan juga uh, boleh membuat report polis dan menunjukkan bukti-bukti yang ada okey jadi kat sini guru harus memegang peranan dengan berkolaborasi dengan ibu bapa Sekiranya anak mereka mempunyai sebarang masalah Guru harus terus beritahu kepada ibu bapa mereka saja Tanpa mengenakan hukuman yang melibatkan fizikal dan mental murid tersebut Kesimpulannya Guru-guru semua perlulah mematuhi etika guru dan perlindungan hak asasi manusia dalam pendidikan Uh, sebab aspek penting dalam memastikan sistem pendidikan yang berkesan dan berintegriti Guru harus memainkan peranan penting dengan mematuhi peraturan yang telah disediakan okay. Guru perlu setiasa berpegang kepada nilai-nilai profesionalisme, accountability dan tanggungjawab Bagi menjamin kesejahteraan pelajar serta masyarakat Itu sahaja yang saya sampaikan hari ini Terima kasih